Eh, apa ni? Kuih? Kek? Donat? Brownie? Ke semua yang di atas? Kali ni jom kita buatkan resepi yang comel sangat. Kita akan buatkan resepi mini donat brownies. Inspirasi dia kan daripada Homer Simpson. Yang doh tu yang suka sangat makan donat tu kan. Kita buatkan donat tu tapi kita buat donat yang lebih kecil daripada tu. Mula-mula sediakan dahulu bahan kering, campurkan tepung gandum dan juga sedikit baking paper. Baking powder. Ayakkan dia sehinggalah dia halus macam ni. Kemudian masukkan sedikit garam. Dan next, jom kita campurkan bahan basah pula. Ambilkan sedikit mentega atau margarin, sedikit gula kastor. Kita akan pukulkan dia sehingga dia kembang sedikit. Macam mana kita nak tahu dia kembang? Mula-mula tu kita akan nampak dia macam agak berkuningan dan macam kasar-kasar sikit kan. Bila dia dah macam kuning cair macam ni, maksudnya dah kembang lah tu. Next, masukkan telur ayam ni. Lipatkan 2 biji grade B. Kemudian sambung pukulkan dia kembali. Bila masuk telur ni kan, pukulnya tak lama sangat pun. Bila dah elok sahaja, dia macam emulsify macam ni, dah boleh berhenti. Alright, so dah tercampur elok dah bahan basah kita. So sekarang ni kita boleh masukkan tepung dan juga sedikit daripada susu yang telah sukat tadi tu lah. Aku ni terbalik kot betul. Resepi-resepi yang cerah-cerah macam ni aku pakai baju hitam. Selalu macam tu. Kalau kata yang macam gelap-gelap tu, dia pakai yang baju terang-terang. Kalau kata cerah-cerah macam ni pula, dia pakai hitam macam ni pula. Pukulkan dia sekejap saja sebab kita tak nak nanti tekstur kek kita terlalu keras. Sebelum kita campurkan susu tu, gaulkan yang belah-belah tepi tu yang mana yang tak tercampur dengan elok tu. Sebab apa kita tak nak gaulkan dia terlalu lama bila dah masukkan tepung ni kan? Sebab kita tak nak gluten tu nanti ter-overdevelop. Bila gluten tu ter-overdevelop nanti, korang punya kek tu nanti akan jadi agak keras. Okay? So, lepas tu bolehlah kita masukkan susu ni pula. Masukkan sedikit sahaja dahulu. Ikutlah kalau kata korang nak pakai spatula ni pun boleh. Ataupun Ellie nak cepat, jadi Ellie pukul je lah macam ni. Tapi itulah, macam itulah kita buat. Kita buatkan dia sekejap-sekejap je. Kalau kata korang tak ada hand mixer macam ni, pakaikan saja whisk macam biasa. Okay? So lepas tu, masukkan tepung sampai habis dan masukkan susu yang terakhir sekali. Kenapa kita kena selalu bahagikan antara tepung dengan susu ni? Supaya dia mudah teradun. Kalau katalah korang macam sebut masuk semua tu kan, kalau kata resepi simple-simple macam chocolate chip cookie tak, okey lah lagi. Tapi kalau kata macam yang batter yang kek-kek ni, Ellie lagi suka bahagikan dia macam ni. Baru nanti tepung tu nanti teradun dengan elok, tak ada berketul-ketul. Alright, so inilah dia texture yang kita nakkan. Kita nakkan dia agak likat macam ni. Nampak tu? Sekarang ni kita dah ready dah untuk masukkan dekat dalam bekas donat kita tersebut. So untuk nak mudahkan kerja, kita akan masukkan dekat dalam piping bag. Sebab alah, kecil no lah nak masukkan. Kalau kata korang nak tuang dia satu-satu ni, confirm meleleh lah. Ellie memang confirm lah akan bersepah lah nanti kalau kata Ellie tak pakaikan piping bag tu. Okay, so ni Ellie nak masukkan siap-siap. So Ellie nak masukkan siap-siap piping bag kita ke dalam gelas besar macam ni. Senang ada gelas besar ni. Lepas tu kita akan tuangkan hancuran kita ke dalam ni. Ellie buatkan ni saiz M, tapi Ellie rasa lah saiz L lagi sesuai. Sebab macam melimpah jugalah adunan kek kita tu. Kalau kata tak ada, nak masukkan pada dua bahagian pun okey. Tak apa, yang ni letak tepi dulu. Ellie dah sediakan siap-siap kita punya bekas kita ni, nampak tu. Kita akan pipekan dekat dalam ni satu persatu. Greasekan sedikit pan kita tu. Mentega ke minyak ke pun boleh. Kita akan potongkan hujung ni dan lepas tu kita akan mulakan pipekan dia. Sabar. Ya, aku nak paip kau. Aku dah nak paip kau dah. Tak pernah, tak kalut aku ni. So, paipkan dekat dalam setiap bekas donat tersebut. Tak payah letak banyak sangat. Macam ni pun macam terlajak je tu. Macam terbanyak lah pula. Apa dia au-au tu? Marah apa tu? Habis tak jadi dah donat aku ni. Dah tak cantik dah. Okay. Bila tak miau tu barulah jadi elok.
Ini kalau kata tak lawa tu tak apa. Nanti bila dia masak nanti cantik je, jayalah. Jangan lupa pahitkan daripada bawah-bawah sekali sebab kita tak nak nanti dia macam berlopong kat bawah tu. Kadang tu yelah bila kita pahit kat atas je, rupanya kat bawah tu dia tak isi betul. Lepas tu nanti ada udara terperangkap dekat dalam tu. Kita tak nak macam tu. Tapi janganlah isi sampai ke atas eh. Nanti donat tu pun hilang lah nanti weh. Tengok kan macam mana Ellie pahitkan eh. Ellie start pada bawah sekali. Pastikan nanti tak ada sebarang ruang udara dekat bawah tu. Tapi jangan banyak sangat sebab nanti bila kita bakar dia akan kembang tau. Banyak sangat nanti hilang lubang kat tengah tu. Okay, so kita pun dah siap dah pahit dah. So yang selebih ni ya Allah punya dah banyak. Rasanya korang boleh dapat banyak daripada bancuhan ni tau. So tips untuk kalau kata korang ada lebihan tu korang tak nak pakai lagi. Korang sepit je macam ni ha. Tak adalah dia meleleh dah. Ha, nampak tu. Ketukkan dia dan sekarang ni kita dah ready dah untuk bakarkan dekat dalam oven. Tadi Ellie dah preheat siap-siap oven ni ha, pada 165 darjah Celsius. Jadi kita akan bakarkan dia selama 15 ke 20 minit pada suhu yang sama. Bila dah masak tu, Ellie akan renggangkan dia menggunakan lidi macam ni ha. Umpilkan dia pelan-pelan, tapi lah Ellie lagi suka gulung-gulungkan dia macam ni supaya dia lagi senang keluar dan tak berlubang. Dan lepas tu ulanglah. Ulang balik yang kita buat tadi tu. Ellie masakkan lagi 3 kali macam tu. Dah ada satu je pan terpaksa lah berulang kali dah. Yang ini adalah yang banyak sangat sampai hilang lubang tu ha. Yang ini yang cun. Nampak beza dia eh. Sebab tu Ellie kata jangan banyak sangat. Sebelum kita masakkan yang seterusnya tu, greaskan dahulu dan lepas tu kita akan tuangkan adunan seperti biasa. Bila dah siap donat, jom kita cairkan white chocolate. Kalau tak cukup ke, nak tambah lagi ke, korang boleh tambah lagi lepas ni, okay? Alright, so kita punya donat pun dah siap dah. Ellie tadi masakkan 3 kali. Tu pun masih ada separuh lagi. Jadi, senang cerita. Ya Allah, ya Tuhan. Terkejut aku. Eh, kenapa kuat no api kau? Kita punya lah nak bagi coklat kita tak sis. Kau nak bagi sis, ya? Jadi, tadi ada berapa ya tadi satu tu? 18 ke 15? Ellie tak ingat. Jadi, kita kat sini ni, adalah juga dalam 56 biji rasanya ni. Sekarang ni Ellie dah sediakan siap-siap dah tempat nak celupkan kita punya white chocolate, kita punya sprinkle dan juga tempat kita akan letakkan donat selepas dicelup tu ha. Lapik je siap-siap, senang nanti. Jom kita celupkan dia. Celupkan simple je. Baik ya jadi tu. Dipkan sikit sahaja. Lepas tu letak lah. Dan lepas tu kita boleh sprinklekan terus. Kalau kata korang takut dia set terlalu cepat kan. Ellie ada juga terfikir rasa macam nak dip terus. Tapi itulah takut dia ambil banyak sangat lah pula sprinkle tu. Tapi oh, cantik lah pula. Dip saja macam ni lah weh. Senang. Cantiknya. Okay, so buatkan untuk semuanya sekali. Yang ini adalah tips untuk bagi lawa lah eh. Donat kita tu dia ada belah yang menggerutu dengan belah yang flawless. Ellie sarankan korang celupkan bahagian yang menggerutu. Yang flawless tu korang biar saja dekat bawah tu. Sebab apa eh? Ellie tunjukkan. Walaupun lepas kita celup tu pun masih nampak berlubang-lubang. Tapi bila kita letak je sprinkle tu kan, hilang babe. Macam filter. Yang ini pula Ellie dip kan bahagian flawless. Tapi bila kita terbalikkan tu nampak tak cantik dah kan, macam berlubang-lubang kat bawah tu. Jadi sprinkle ni macam filter jugalah, nak bagi dia nampak lagi lawa, cun je dekat atas tu. Part ni sebenarnya tak lama pun. Lepas dah masak donat tu, semua bahan dah siap. InsyaAllah lah 15 minit tu dah settle dah untuk 36 biji donat ni. Kalau katalah korang nak warnakan white chocolate tu kan, jadi macam pink, macam Homer Simpson punya donat tu, pun boleh juga. Tapi Ellie tak nak tambah pewarna ke apalah. Satu malas. Satu lagi bagi Ellie, ini pun dah cantik dah. Comel sangat weh. Part-part dipping tu kan, rupanya sekejap je. Siap rupanya. Hai. So, jom kita rasakan dia pula. Cute sangat kan? Bila kita pakai sprinkle kat atas tu kan, dia lagi sedap. Dia macam crunchy-crunchy macam tu. Lepas tu korang dapat pula dia punya mini brownie kat bawah tu. Sedap sangat. Rasa macam kek pun ada juga, kek vanila. Ini kalau kata korang hidangkan ni mesti ramai suka. Budak-budak suka, orang tua suka. Yalah, meriah maknyah kau. Lepas tu korang boleh dapat banyak weh. Yang selebihnya tu, Ellie akan bekukan dia. Next time Ellie teringin nak makan, Ellie bawa keluar je daripada peti ais. Nah, lepas tu kita buat je lah dipping. Lepas tu letakkan sprinkle ni. Sedap. Nah, lepas dia dah keras tu kan, dia punya sprinkle tu tak jatuh tau. Sebab dah elok dah melekat dengan white chocolate tadi tu. So itu sajalah resepi mini donut brownie kita. Senang saja kan? So jangan lupa untuk save, sharekan resepi ni dan selamat mencuba.
Bye-bye. Banyaknya. Sikit lah, best ni.